um, antara panjang Alayman. Terima kasih Tuan Diputua Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Terima kasih kerana turut memberi puang kepada saya untuk membahaskan Akta Perbekalan 2010 dan kita mengharapkan bajet yang dibentangkan pada tahun ini benar-benar memberi kemakmuran untuk rakyat. Tidak ada rakyat yang, di yang dikriminasikan. Tanya di Pertua, bagaimana peruntukan untuk khususnya untuk kementerian wanita terus menurun dan kita melihat bajet yang dibentangkan tahun ini tidak mesra kepada wanita eh, yang mana kita lihat eh, banyak perkara-perkara seharusnya yang eh, ditekankan oleh pihak kerajaan untuk membangunkan eh, wanita tidak diberi eh, penekanan secara khusus dalam bajet ini jadi saya ingin penjelasan pada pihak yang berhormat, ya pihak kementerian untuk memberi penjelasan kenapakah belanja mengurus untuk kementerian wanita, wanita terus meningkat melebihi 262 juta berbanding dengan tahun lepas dan apakah program-program yang telah dibuat dan apakah pertambahan jawatan yang telah dibuat dan apakah ada langkah-langkah perjimatan di masa akan datang untuk memastikan perbelanjaan Uh, kita tidak dapat dapat kementerian dapat berbelanja berbelanja dengan lebih berhemat. ingin penjelasan juga tentang laporan audit yang mana diterangkan dalam laporan audit mendapati ada 8 kes Pembelanjaan yang melibatkan 6 kementerian dan jabatan persekutuan yang berbelanja tanpa peruntukan yang melibatkan perpuluhan 52 juta termasuk juga Kementerian Wanita yang melibatkan 218100 eh, 218 juta. Jadi saya ingin penjelasan kenapakah kes ini berlaku uh, dan uh, kenapa apa kenapa apakah pemantauan dibuat dan apakah tindakan seterusnya supaya perkara ini tidak berulang. Saya ingin juga penjelasan tentang perbelanjaan yang melebihi peruntukan Yang dinyatakan juga dalam laporan audit yang juga melibatkan beberapa kementerian Jadi apakah langkah-langkah seterusnya supaya perkara ini tidak terus membebankan negara Dan yang berdua Saya ingin penjelasan juga tentang program-program yang dilaksanakan oleh uh, pihak Terutama di bawah kementerian wanita berkenaan dengan program pembangunan wanita di luar bandar saya melihat bagaimana masalah gejala sosial semakin uh, menekan masalah negara hari ini, dan kita lihat kadar keruntuhan rumah tangga yang kadarnya kita lihat lebih daripada seribu keluarga purata telah uh, bercerai setiap tahun. Jadi apakah program-program yang telah dibuat oleh Kementerian Wanita untuk memantapkan keluarga dalam negara kita? Dan kita lihat juga bagaimana golongan-golongan uh, yang tertindas termasuk juga golongan-golongan OKU dan begitu juga kepada pekerja-pekerja uh, asing wanita sebagaimana berlaku kepada kes mantikhani yang berlaku dalam negara kita terus kita kata menjejaskan nama baik negara. Jadi sejauh mana usaha yang dibuat oleh pihak kementerian untuk memastikan keselamatan wanita terutamanya dan begitu juga pekerja-pekerja asing terutama yang melibatkan pembantu-pembantu rumah supaya uh, mereka ini terjamin keselamatannya bekerja dalam negara kita. Dan sejauh mana usaha kementerian untuk memastikan 30% pencapaian wanita dalam memegang polisi utama negara dapat dicapai dan apakah strategi dan persiapan oleh pihak kementerian dalam menangani uh, mencapai matlamat ini begitu juga tentang isu uh, kes gangguan seksual, gangguan kes uh, penderaan kanak-kanak, rogol, zina, sumah mahram dan banyak lagi kes-kes isu sosial yang semakin meningkat sejauh mana usaha yang dibuat oleh pihak kementerian untuk membangunkan uh, masyarakat keluarga, khususnya melibatkan maruah wanita supaya tidak terus dinadai oleh golongan yang tidak bertanggungjawab termasuk juga yang melibatkan eksploitasi wanita yang kita lihat sekarang ini dijadikan bahan-bahan adlan sama ada melalui media ataupun perlombaan-perlombaan utama seperti F1 dan pemula F1 dan sebagainya jadi saya harap supaya pihak kementerian mengambil uh, tindakan yang serius supaya wanita bukan dijadikan alat dagangan dalam negara. Tanya dipertua saya ingin penjelasan juga tentang uh, isu yang berlaku hari ini iaitu kita melihat dalam laporan audit bagaimana isu bantuan kebajikan masyarakat yang mana ada didapati bagaimana penerima-penerima bantuan kebajikan masyarakat namanya IC-nya dan namanya tidak ada dalam senarai Jabatan Pendaftaran Negara. Ini adalah satu-satu yang memeranjakkan. Macam mana penerima bajik kebajikan masyarakat orang yang namanya tidak ada dalam daftar jabatan pendaftaran dan namanya tidak wujud dan IC dia, maknanya dia adalah penerima hantu. Saya ingatkan pengundi yang hantu penerima kebajikan masyarakat pun ada juga uh, yang memang dipalsukan. Jadi ada satu perkara ini adalah serius dan saya ingin penjelasan apakah tindakan yang dibuat dan sejauh mana pemantauan yang dibuat oleh pihak kementerian kepada semua Uh, yang melibatkan penerima-penerima bantuan ini Supaya kes seumpama ini tidak berulang Di masa-masa akan datang Begitu juga saya ingin tanya tentang uh, Bagaimana program-program uh, yang dilaksanakan oleh kementerian yang berkaitan dengan uh, uh, mesra OKU terutama di pejabat-pejabat kebajikan majlis daerah, eh, ma pejabatan kebajikan masyarakat daerah. Kita dapati pasarana yang disediakan di pejabat-pejabat kebajikan tidak begitu mesra untuk OKU. Begitu juga sejauh mana usaha yang dibuat oleh kementerian untuk mencapai uh, target 1% Uh, OKU dalam perkhidmatan perkhidmatan awam dan apakah kerajaan bercadang untuk menambah uh, peratusan ini di masa akan datang saya ingin menyentuh isu yang kedua yang dipertua iaitu berkaitan dengan pengakutan awam kita sangat sedih apabila kita dapati banyak uh, perkara yang melibatkan kebajikan uh, terutama yang melibatkan pemandu-pemandu kereta sewa tidak diambil perhatian oleh kerajaan terutama sekali di pemandu-pemandu kereta sewa yang di sebelah pantai timur dia kita dapati hari ini bagaimana pemandu-pemandu ini mereka tidak mendapat subsidi petrol atau diesel sebagaimana yang yang didapati oleh nelayan dan sebagainya. Sedangkan mereka ini berdepan dengan tekanan ekonomi yang cukup teruk. Apalagi apabila uh, mereka tidak mendapat ruang untuk mendapat bekalan gas NGV sebagaimana yang ada di pemandu petrol sewa di sebelah pantai barat. Jadi saya ingin penjelasan daripada pihak kementerian bilakah Uh, pelaksanaan uh, penggunaan gas NGV kepada kereta-kereta uh, sewa ini akan dilaksanakan di sebelah pantai timur. Begitu juga saya ingin penjelasan uh, sejauh mana pemantauan yang dibuat terutama apabila berlakunya pencerobohan kereta-kereta uh, daripada negara jiran masuk saya ialah di selatan Thailand yang sebagaimana kawasan saya adalah kawasan yang bersempadan dengan Thailand. Kita berdepan dengan isu masalah apabila bagaimana pemandu-pemandu kereta sewa menghadapi tekanan yang cukup uh, mengancam apabila pemandu-pemandu daripada Thailand membawa penderaan uh, mereka yang uh, yang dinamakan rotu ini untuk memangkuk pengundi daripada negara jiran terus masuk ke Malaysia dan mengagut pengundi-pengundi di Malaysia dan perkara ini tidak dapat uh, dihalang oleh pemandu-pemandu kereta sewa. Jadi saya harap supaya tindakan segera diambil oleh pihak yang berkaitan. Karena masalah ini telah berlarutan lebih daripada 7 tahun. Ini mengancam pendapatan uh, pemandu-pemandu uh, kereta sewa di kawasan sempadan. Jadi saya mengharapkan supaya kerajaan mengambil perhatian yang serius apalagi mereka ini ada di kalangan mereka yang tak mampu nak bayar ansuran kereta mereka. Apalagi berdepan dengan kenaikan dan sebagainya yang lebih daripada 100% kali ini menyebabkan uh, mereka cukup tertekan jadi perkara ini adalah satu perkara yang sangat besar dan saya harap sudah beberapa kali saya kemukakan dalam Dewan isu ini, perkara ini diambil perhatian yang serius tentang kebajikan pemandu-pemandu kereta sewa terutama di kawasan sempadan jangan sahaja melepaskan bastu di tangga. Begitu juga saya ingin penjelasan uh, pihak kementerian berkenaan dengan kenaikan Uh, Insuran body yang begitu mahal yang mendapat rungutan daripada seluruh la, uh, lapisan rakyat. Apakah usaha yang dibuat oleh kerajaan untuk meringankan beban uh, bagi mereka-mereka ini kerana uh, dengan isu yang berlaku sekarang ini menyebabkan rakyat uh, apa, dengan keadaan ekonomi yang ada merasakan ada satu bebanan yang cukup besar bagi mereka. Begitu juga saya ingin penjelasan tentang uh, pembangunan di kawasan sempadan iaitu di uh, zon bebas cukai di rantau ban. Saya ingin penjelasan bila ke. Kerajaan akan memberi peruntukan yang khusus Kepada pembangunan di Zon Bebas cukai ini Sebab kalau kita mengharapkan hanya pihak berkuasa tempatan Sudah tentu dah kemampuan amat terhad Sedangkan ia adalah pintu masuk utama ke dalam negara kita Jadi saya harapkan pembangunan contohnya Pembesaran jambatan Golu Yang menghubung antara Thai dan Malaysia Di pantai timur Saya harap diberi perhatian Sebab perkara ini sangat uh, apa menyusahkan Terutama pelancong-pelancong yang datang kalau di musim-musim utama dan perayaan dan sebagainya lebih daripada 2 jam setengah beratur di atas jambatan kerana jambatan itu sempit jadi saya harapkan supaya dipertimbangkan di masa akan datang dengan perundingan yang dibuat dengan pihak yang berkaitan supaya jambatan untuk muhibah antara negara Thai dan Malaysia yang sepadan dengan rantau panjang ini diperbesarkan dan jalan yang menghubungkan pekan sehingga masing-masing ini diperlebarkan. Kerana apabila musim perayaan cuti, sekolah dan sebagainya tidak sangat jam, suasananya sangat teruk. Jadi saya harap supaya kerajaan...